Datuk Seri, Datuk Seri. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menerima ucapan tahniah daripada Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan hari ini. Panggilan telefon berkenaan diterima sejurus sebelum beliau memulakan sidang media pertamanya selepas dilantik sebagai Perdana Menteri. Di dalam perbualan yang turut dikongsi bersama media, Presiden Erdogan mengucapkan tahniah di atas pelantikan itu dan berharap hubungan antara kedua-dua negara dapat diperkukuhkan. Perdana Menteri berkata, Malaysia komited untuk melihat jalinan bersama Turki dipertingkatkan dari segi perdagangan, budaya dan ekonomi. Beliau berkata, selain itu, Malaysia juga ingin bekerjasama dari segi pendidikan serta anti keganasan dan akan bekerjasama secara rapat dengan Turki. Thank you, Mr. President. I was thinking and we did mention how glad he was to be received by you and Sister Amina. And he mentioned to me specifically that we should focus on enhancing bilateral relations with the trade, military cooperation, cultural, educational, and I personally was, of course, will look forward to benefiting from your past experience, and which includes, of course, in the area of counterterrorism, which remains a threat, not only internationally but domestic threat. So I think I will look forward to working closely with you